Kota Kinabalu, Presiden Parti Warisan Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu dari Kuala Lumpur sebentar tadi. Beliau dijangka hadir ke Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia untuk memberi keterangan berhubung siasatan kes penyelewengan dana awam di Sabah. Syafiq yang juga ahli Parlimen Sempurna dilihat keluar dari Balai Ketibaan KKIA pada jam 3.40 petang tadi sebelum disambut Timbalan Presiden Warisan Darren Lee King dan Ketua Wira Warisan Datuk Muhammad Aziz Jaman serta kira-kira 200 penyokong parti berkenaan.